Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Hari ini saya ingin memberi petua untuk batuk berkahak. Petua orang tua-tua dulu-dulu. Nenas boleh menghilangkan batuk dan kahak. Kita potong kulit dahulu lah. Hati-hati semasa memotong. Okey ya. Mata dia kena buang sikit, takut gatal. Sekejap, kita ambilkan garam. Ini garam untuk menghilangkan gatal. Sapu untuk menghilangkan dia punya gatal dia. Okey, kemudian kita basuh dengan air bersih. Kita potong macam ni Okey. Okey, apabila semua dah siap, dia akan jadi macam ni. Kita ambil satu, kita letak dengan garam. Bagus untuk kahak dengan batuk. Bagus. Kalau tak mau guna garam, boleh guna kicap. InsyaAllah sembuh. InsyaAllah. Betul orang dulu-dulu. Okey, selamat mencuba.